Assalamualaikum dan hai, bersama saya Arif Ismail. Jadi ada di antara anda yang sedang mencari telefon dengan kapasiti bateri setinggi 5000 mAh. Jadi di sini kami ingin menyenaraikan beberapa peranti untuk disarankan kepada anda. Dengan penggunaan bateri sebesar 5000 mAh, pengguna bukan sahaja dapat menikmati screen on time yang lama, malah ia mampu memberikan penggunaan peranti sekitar 2 hari. Apa yang menarik, telefon dengan kapasiti bateri besar ini kebanyakannya tidak dijual pada harga yang mahal, yang mana rata-ratanya masih berada di dalam segmen peranti mampu milik. Jadi tanpa melengahkan masa lagi, ini dia senarai telefon yang mempunyai kapasiti bateri 5000 mAh yang anda boleh dapat di bawah RM1,500. Telefon pertama yang anda boleh dapat ialah Moto E4 Plus. Ia merupakan peranti kelas permulaan daripada Motorola dan menjadi peranti termurah di dalam senarai ini. Ia membawakan skrin bersaiz 5.5 inci, memori 3GB RAM dan membawakan kamera 13MP. Cuma kekurangannya, ia dijana dengan chip 4 teras, jadi ia lebih sesuai digunakan untuk kegunaan asas. Peranti seterusnya yang anda boleh dapat ialah Xiaomi Mi Max 2 yang menawarkan rekaan peranti berskrin besar. Ia hadir dengan paparan bersaiz 6.44 inci, chip Snapdragon 625 dan mempunyai penawaran memori 4GB RAM. Ia juga membawakan fungsi IR Blaster, pembesar suara stereo dan fungsi pencasan pantas Quick Charge 3.0. Peranti ketiga yang anda boleh dapat ialah ASUS ZenFone Pro M1. Apa yang menarik mengenai peranti ini, ia hadir dengan skrin sebesar 5.99 inci, dijana dengan chip Snapdragon 636 dan mempunyai variasi setinggi 6GB RAM. Ia juga mempunyai sokongan dual camera dan menjalankan Android dengan tampilan Android asli. Peranti keempat yang anda boleh dapat ialah Xiaomi Mi Max 3. Apa yang menarik mengenai peranti ini, ia membawakan skrin bersaiz 6.9 inci, chip Snapdragon 636 dan menawarkan memori 4GB RAM. Ia juga hadir dengan sokongan IR Blaster, pembesar suara stereo dan menyokong pencasan pantas Quick Charge 3.0. Peranti kelima yang anda boleh dapat ialah ASUS ZenFone Max Pro M2. Berbanding ZenFone Max Pro M1, peranti ini membawakan rekaan bertakuk, chip Snapdragon 660 dan mempunyai sokongan dual camera yang ditambah baik. Ia juga hadir dengan rekaan glossy yang menarik selain mengekalkan sistem operasi Android dengan tampilan Android asli. Dan akhir sekali, anda juga boleh mendapatkan peranti Huawei YMAX. Ia membawakan skrin yang cukup besar iaitu pada saiz 7.12 inci, chip Snapdragon 660 dan hadir dengan memori 4GB RAM. Ia juga menyajikan pembesar suara stereo, sokongan Dolby Atmos dan menawarkan keupayaan dual camera. Jadi sekian sahaja daripada saya, Arif Ismail, untuk paparan video pada kali ini. Sehingga kita berjumpa lagi di lain hari dan lain waktu. Sekian, terima kasih.